Di dalam Al-Quranul Karim kita coba tengok keberkatan yang Allah beri melalui orang-orang yang berkat, orang-orang yang baik, ya. Adakah orang itu membawa berkat? Ya, orang yang baik membawa berkat. Bukankah dalam Al-Quran Nabi Isa berdoa kepada Allah, waj'alani mubarakan aynama kuntu. Allah menjadikan saya menjadi sebab membawa berkat di mana saja saya berada, kata Nabi Isa alaihissalam. Beliau mengatakan dan direkodkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Tentunya keberkatan itu disebabkan kedudukan orang itu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukan dia nak disanjung oleh orang, dia dah tersanjung di mata Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surat Al-Kahfi. Kita selalu baca surat Al-Kahfi malam Jumat dan hari Jumat. Ini malam Jumat, esok hari Jumat. Akan dianjurkan membaca surat Al-Kahfi. Di antara kisah yang Allah kisahkan dalam surat Al-Kahfi, apakah itu? Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman berkenaan dengan siapa itu rumah yang nak roboh itu kan, kemudian dibangun balik oleh Nabi Khidir. Apa sebabnya? Katanya wa ammal jidaru fa kana lighulamaini yatimaini wa kana tahtahu kanzun lahumā wa kana abuhuma salihah. Adapun rumah tu adalah milik dua anak yatim. Fa'amal jidaru fakana li ghulamaini yatimain, milik dua orang anak yatim. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, di bawah rumah tu ada harta yang disimpan untuk dua anak yatim tu. Kalau rumah tu roboh, nanti boleh terdedah, nanti dilihat apa akan diambil harta itu, diambil orang. Tapi ditegakkan balik oleh Khidir supaya tak terdedah harta yang tersimpan miliknya anak yatim. Yang kedua, wa kana abuhuma salihah. Yang kedua disebabkan oleh kerana apa? Nabi Khidir dan Nabi Musa membangun rumah tersebut. Abuhuma salihah, bapa kepada dua anak yatim tu bapa orangnya orang baik, orang saleh. Dalam kitab-kitab tafsir dinyatakan yang dimaksudkan bapa tu adalah atuknya yang ketujuh. Itu dua anak yatim adalah turunan yang ketujuh. yakni bapaknya yang baik itu atuknya pada keturunan yang ketujuh dijaga oleh Allah sampai 7 turunan. Karena baiknya atuk tu. Dan dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggambarkan bagaimana orang soleh membawa keberkatan hatta sudah tiada pun juga keberkatan tu masih diberi kepada yang hidup, yang ada kaitan dengan orang soleh, itu dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian orang yang baik ini membawa keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menceritakan tentang orang itu daripada Bani Israel itu ada yang bunuh 100 orang itu kan, ada 100 orang bunuh 100 orang. Kemudian dia nak bertaubat, datang kepada satu orang alim. Katanya, aku nak bertaubat. Katanya, ya, dengan satu syarat. Engkau tinggalkan negeri kamu itu, berpindahlah kamu ke negeri sebelah sana. Di situ ada orang-orang saleh beribadah. Di situ ada orang-orang saleh yang beribadah. Dia nak bertaubat, syaratnya satu, tinggalkan negerinya, sebab negeri yang dia duduk banyak samseng. Dia pun jadi jahat pasal lingkungannya banyak orang-orang jahat. Diperintahkan berhijrah ke sebelah situ. Apa sebabnya? Di situ ada orang-orang baik. Supaya apa? Supaya duduk dengan orang baik menjadi baik. Kata pepatah Arab, manjalas janas. Siapa orang yang berkawan dengan sesiapa, dia akan terkesan dengan perangai kawannya tu. Ya kan, kita kalau cakap berkawan dengan siapa, orang suka cakap pasal bola sepak. Hari-hari bola sepak, bola sepak, bola sepak, bola sepak. 40 hari kita pun jadi ustaz bola sepak.
Kalau kita sembang dengan orang yang suka mengumpat, umpat sana, umpat sini, umpat sana, umpat sini, umpat sana, esok pun kita akan jadi pengumpat yang terhebat. Kalau kita duduk dengan orang-orang yang selalu bahas politik naik, politik turun, politik style, politik ini, 40 hari kita jadi penilai politik antara bangsa. Apa yang kita berkawan, dengan siapa kita berkawan, perangai itulah yang akan kita dapati melalui kawan kita. Kita kalau berkawan, emma kita mempengaruhi kawan tu, atau kita dipengaruhi oleh kawan. Faham tak? Lelaki tadi diperintahkan untuk berhijrah, dia pun bersetuju. Di perjalanan dia meninggal dunia, belum sampai kepada negerinya orang-orang yang baik tu, sehingga malaikat datang, satu nak membawa pergi ke neraka, yang satu nak bawa pergi ke syurga. Kata malaikat yang bawa neraka ini adalah orang jahat, bunuh 100 orang. Kata malaikat yang membawa dia pergi ke syurga, dia nak bertaubat kepada Allah. Katanya diantarkan malaikat satu untuk menengahi dua malaikat yang sedang ingin mengambil siapa yang berhak membawa nyawa orang ini. Maka coba katanya diukur, ini orang meninggal dunia lebih hampir ke tanah siapa? Tanah orang yang baik atau tanah orang yang tidak baik? Didapati orang itu meninggal dunia berhampiran dengan tanah orang-orang yang baik, dibawa oleh malaikat rahmat. Baru tanahnya saja dekat dengan tanah orang yang baik, keberkatannya pun juga didapat oleh orang tersebut. Faham tom? Hadza keberkatan yang Allah berikan kepada orang-orang yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, di zaman Sayyidina Umar bin Khattab, musim kemarau panjang. Musim kemarau panjang. Kemudian jom kita nak solat istisqa, nak berdoa kepada Allah. Nak berdoa kepada Allah SWT. Minta apa? Minta hujan turun. Apakah dilakukan oleh Sayyidina Umar? Sayyidina Umar panggil bapa saudara Nabi, Abbas bin Abdul Muttalib, untuk berdoa, untuk diajak berdoa. Mana lebih mulia, Sayyidina Umar ke atau Sayyidina Abbas? Sayyidina Umar lebih mulia. Nabi sendiri bagi tahu orang paling baik yang termulia yang pertama adalah Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Umar. Dengan demikian Sayyidina Umar lebih mulia daripada Abbas, ya lebih mulia. Tapi kedudukan Abbas lebih rapat dengan Nabi berbandingkan Sayyidina Umar. Abbas bapak saudara kepada Nabi, Sayyidina Umar nasabnya itu agak jauh dengan Nabi. Hanya dia ayah mertua kepada Nabi SAW. Dari segi nasab, Abbas lebih dekat. Jadi masa itu Sayyidina Umar bin Khattab panggil Sayyidina Abbas. Katanya, ya Rab, dia berdoa dahulu masa Nabi hidup, kami minta Nabi berdoa. Tapi setelah Nabi wafat, kami minta ahli keluarga Nabi yang berdoa. yakni mengambil keberkatan daripada keluarga Nabi SAW, yaitu Abbas. Saat Sayyidina Umar berdoa demikian, hujan turun. Walaupun Sayyidina Umar lebih baik daripada Abbas, tapi ingin memberitahukan kedudukan orang itu yang mulia di sisi Allah, termasuk daripada mereka yang ada hubung kerabat dengan baginda Rasulullah, menjadi sebab keberkatan juga karena keberkatannya Nabi. Jadi Sayyidina Umar mengambil Abbas tu bukan karena kemuliaannya Abbas lebih daripada Sayyidina Umar, Sayyidina Umar lebih daripada Abbas, tetapi yang tak ada pada Sayyidina Umar kekerabatan dengan Nabi. Abbas lebih dekat. Maka turun hujan. Dan kesimpulannya adalah orang yang baik akan membawa kebaikan dari Allah, bersama dengan orang baik akan mendapat keberkatan juga dari Allah Subhanahu wa taala. Naam. Demikian yang berlaku kepada Siti Halimatus Sa'diyah ketika membawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka keberkatan demi keberkatan didapat oleh Siti Halimah.